Dia meriah, nampak naik sikit lah berbanding kalau kita guna. Okay. Ini antara lukisan yang telah disediakan oleh pelukis-pelukis yang kita lantik. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang hadir ke Greek, bolehlah menikmati lukisan-lukisan yang telah disediakan yang mana ianya beridentitikan Greek itu sendiri. Saya Ahmad Fazril bin Ramli, Setiausaha Majlis Daerah Greek. Bersempena dengan Tahun Melawat Perak 2024, Majlis Daerah Greek sebagai peneraju pelancongan sangat komited dalam merancangkan pelbagai program dan juga pembangunan-pembangunan fasilitis yang melibatkan pelancongan, iaitu ekoturism di kawasan Greek itu sendirilah. Antara projek yang kita dah hasilkan sehingga ke hari ini adalah projek Laman Seni Greek, iaitu terdapatnya elemen lukisan mural di sepanjang bangunan kedai yang mana dia melibatkan dua fasa sebenarnya. Bagi fasa pertama, lukisan mural di Laman Seni Greek ini, kita telah menyediakan sebanyak 12 lukisan dan kita telah menerima peruntukan daripada program Tahun Melawat Perak 2024 sumbangan daripada Kerajaan Negeri, dan projek ini telah siap pada 30 November 2022. Okey, bagi kerja di fasa 2, peruntukan kita terima daripada Motec, dan kerja-kerja ini telah siap pada 15 Disember 2023 yang mana dia melibatkan 15 lebih kurang 16 lukisan di dinding yang seperti mana kita nampak sekarang. Di dua blok ini sepanjang lebih kurang 200 meter kita telah adakan lukisan-lukisan yang menarik beridentitikan Greek lah. Itu yang kita nak tonjolkan kepada pelancong yang bakal hadir sempena Tahun Melawat Perak. Okey, bersempena Tahun Melawat Perak 2024, saya mengharapkan pengunjung-pengunjung, pelancong-pelancong dari dalam dan luar negeri untuk hadir dan menikmati keindahan ekopelancongan daerah Greek. Jadi, besarlah harapan kami agar kita semua berganding bahu dan bersama-sama dalam mempromosikan Tahun Melawat Perak 2024. Terima kasih. Jadi, jangan lupa, jom pergi Greek.